Assalamualaikum. Kita cuba pula buat tom yam putih hari ni kan. Sebab selalunya kita makan dekat restoran Siam tu tom yam ala-ala merah gitu kan. Tapi hari ni kita cuba yang putih pula. Semua bahannya agak sama. Kalau kita ada udang ke ada sotong boleh letakkan. Sebab saya tak ada, saya guna ayam sajalah. Ini misi kita menghabiskan apa-apa yang ada dalam peti je ni. Seperti biasalah, kita letakkan batang seleri, daun ketumbar tu. Kalau nak letak, letaklah. Sebab itulah yang aroma yang memberikan rasa kedai Siam yang khas tu. Saya letakkan cili padi. Kalau nak lebih pedas, letakkan banyak-banyak lah. Lepas tu cendawan tu, apa-apa jenis cendawan pun boleh kita letakkan. Lepas tu kita rasalah rasanya tu. Dan jangan lupa ya, kita letakkan sedikit santan pekat. Sebab untuk mendapatkan yang tom yam putih tu, kita letak santan ataupun susu cair pun boleh. Untuk lebih lagi menambahkan bau aromanya tu, letakkan daun ketumbar. Siaplah sudah. Assalamualaikum.